to safe zone. Malu-malu ni main aku cerita lah. Dah aku naik lah. Awak ni, dah aku naik butuh lah. Mana lah you dia. Sakitnya aku di sini lah kalau tu. Lu kuku le. Musa lah ni, lu lojoh ti. Lu kuku lagi. Biru ni okey lah. Aku minta hari tu kali hitam kan? Form up on me. Bila kena busu kata tu. Oi lari, oi lari. Apa je buat aku punya buat. Kena cakap ah. Tak ada ni. Agak lagi hang jaga bunyi tu, kalau bunyi memang dia main banyak oi. Aku hari tu pergi tempat kecil relax ah. Tapi tak benar. Ah. Tak. Mama. Siapa? Apa pula?
Sepah. Awak ni? Hari ni duduk senyap boleh? Tak hari ni. Dia tak midik sepul. Kau dah, kau tak tahu. Tak boleh stop. Baik mah. Gini. Anjing tu. Oh, jumpa kali kelibu jumpa anjing. Tak ada pergi dah pergi dah. Oh, tadi aku timak anjing. Begitu memang kat rumah. Berbarai. Dia. Jadi yang banyak sikit kena cik. Ya, ingat ah. Ha? Entah. Tak ingat. Balik elok je. Oh, salah hari ni. Let's go. Form up on me. Alah, ikut rendah-rendah. Aduh, dah dapat tu kuat lah. BMX tu api pulak.
KDB pula mana. Ayo ya po. Din. Yo apa tu? Loh, habis kelak pun. Habis tu pun sebab apa? Tak. Jauh kau duduk belakang ni. Dengan zombie mengangkut ni orang blue tak ada. Ada apa-apa yang boleh tolong buang pistol api tu? Tak. Dah kau dua. Kau nak lari ni. Dia bunyi apa tu? Tak, tak ada bunyi apa kalau waktu ni. Buang pistol tu. Oh, bagi laju sikit eh. Mana duduk ni? Mana duduk kat pos? Mana duduk kat tu ni? Duduk lah, duduk lah. Tak. Nak jumpa rumah. Dan. Gelap ni. Hanya guna-guna lari pergi kat tempat kaki ni. Abang, pistol api tu. Malak. Ni tak ada apa. Oh, pistol api dah. Pistol api aku pakai kat sini. Ni. Tak boleh. Dah ni. Okey, sat. Dah ni.
rosak habis. Oh, tembok ni. Tak leh, baru tengah isi. Tu dia. Oh, pakai ni apa? Satu pakai sini pun, satu pakai itu kan. Tembok tu, tu tembok ni. Tak ada kau ada gosok kau ada pakai ni tu ada minyak bang. Oh, satu pakai situ tu. Mana? Bom ni. Kita bosku. Kita pi tak, kita pi tak. Sa, tu pi sa. Tu pi kena pistol ni tu kau. Ha, tukar ni nak ni apa? Dengar kat mula ni kat nak habis dah. Betul. Bom ada. Tukar ni. Saya kena tengok ada pistol. Pistol pelu. Pistol. Dah tu. Lambuk lah. Tak limit. Mana aku buat ni? Ni. Tak pergi ambil yang main lah. Ni. Sebaik. Okay. Oh, okay dah. Oh, turunnya. Sesio kombi ni. Nombor 6 ambil ni. Mana ke buat? Saya boleh lepas nyawa lah. Lepas nyawa, lepas nyawa, lepas nyawa. Tak lupa. Lepas nyawa kecil tak? Tak, aku buat. Belakang orang ni. Bahaya tu. Yo. Nombor 8 bang. Lah nombor 8 aku dah pakai dah lepak skor eh bukan lewat tai. Sat mai aku. Apa apa baby? Mai aku. Ya ya ya. Mana aku elok ah. Jom lah nak masuk lagu sikit tu nak. Ha dah dalam belatan ni. Yang tekuk lah sudah. Barang ni dulu ah. Ha dah beli dah habis semua. Ya. Tak nak main lah, aku buat main lah, aku pilih lah temannya. Tak payah duduk sini je. Duduk sini je, kalau kau ringgit. Mi ni. Mi, tinggal orang. Mi. Bagi esok aku. Khaimah dia tak pernah Mi. Aduh. Tak payah dah selipu-selipu lah. Weh. Jom. Jom. Belum, jom lah. Ha? Tak nak lagi ada apa? Dek. Tentera main. Dah. Tentera main. Okey. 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 Hei, Taslim. Hei. Budak sekolah je. Budak sekolah. Tak ada. Aku suruh mau member. Oh. Adik member. Member apa? Atau apa? Atau nak dipin. Ada kok pedang sok sini. Ingat tak ada kat sini.
Wait. Please. Oh, let's go. Me.